Yang umur dah gini dah lah, dah senja, wah nak kayuh basikal. Nama saya Suleiman bin Haji. Lepas satu-satu benda nak, macam isteri saya masuk hospital, mana anak saya pula lepas tu jatuh kaki patah, lagi dengan mak saya kena strok setengah badan. Semua tu nak kena pakai medical bill, mana duit belanja lagi budak-budak sekolah. Itulah puncanya. Jadi at first it was about 20 plus, 20 lebih ribu. Lepas tu interest makin naik, makin naik. Sekarang pun dah tak tahu dengan berapa, 40 lebih agaknya. Actually, sebelum ni COVID, saya masih mampu bayar lah, pasal itu time ada dua kerja. Jadi bila dah start gini, kena retrench, dua-dua kerja, habis. Tu sangkut, tak boleh dapat bayar. Jadi dari situ dia punya interest naik, betul late payment naik, dia bertambah-tambah lah. About 2 years ago, ke mak saya suddenly kena stroke, so di hospitalize, atau duit bill dia kita bayar lah. Dari situ saya minta loan bank semua, and then follow up. After that, within a few more months, isteri saya pula jatuh sakit. So she hospitalized for about nearly 2 weeks. Dari situ lah fikiran saya pun, ni susah, macam mana nak pinjam lagi bank. Dari situ lah makin naik-naik, tapi masih mampu bayar, itu tak masih bekerja. Jadi pula anak saya during PE jatuh kaki patah lagi, tu masuk lagi hospital, itu semua nak kena bayar lagi. Dah start daripada situ lah. Tapi semua jalan okey lah, masih dapat bayar. Selepas ini, COVID ni start, itu semua sangkut bila kena retrench kan. Berapa bulan, nak dekat nearly 1 year tak bekerja. The impact is of course my wife lah, but my kids semua tak tahulah, my in-law semua tak tahu. At times kalau macam sangkut, my wife juga bantu saya. Tapi takkan nak harapkan bantuan dia, dia pun nak kena bantu mak bapak dia. Mana saya lagi nak bantu mak saya. At the same time, saya try apply kerja tapi susah dapat pasal during COVID, semua restoran tutup, semua take away. Dari situ, saya bawa Foodpanda. Foodpanda pun tak mencukupi lah. Umur dah gini dah senja, wah, nak kayuh basikal. Tapi alhamdulillah sekarang dah start dapat kerja balik, try pick up balik lah. Ni semua daripada Facebook, tapi not only Adidas, dia ada lain lagi organisation lah. Tapi dari situ kita pilih lah mana yang kita boleh mempercayai lah. So saya dengan isteri saya pun dah discuss, jadi saya pilih Adidas lah. That's the reason why I come here. For the purple ribbon, actually by Adudep, ini percuma. Tak ada bayaran. The reason I take purple ribbon is to, you know, to tell everyone kalau kita berhutang ke apa, kita tak payah malu lah. Pasal mistake has been done once. Dari situ kita pick up balik apa yang kita dah tertinggal. Nasihat saya kepada diorang adalah jangan berdiam diri. Pasal kalau kita makin berdiam diri, semua makin bertambah nanti. Tak ada solution. Find a solution, don't find a problem. Dari situ, tak payah malu. Pasal semua orang bikin kesalahan. Kita belajar dari kesalahan dan kita buka buku baru. Saya ingin ucapkan bukan apa-apalah, ribuan terima kasih kepada Edudep punya organisation, kerana dia orang banyak memberi saya nasihat, bantuan dan juga information about all these things. Dan saya sarankan kepada sesiapa, carilah Edudep.